Okey guys, apa khabar? Kita nak cari Proton Persona MC2 yang baru. Cari setengah mati, boy. Okey, kita dah jumpa hari ni. Kita di Aiman Motor, kita sudah jumpa. Jom kita tengok Proton Persona yang baru premium . Sebelum kita cerita, kita tengok apakah keliling kita lah. Apakah yang baru? Boleh nampak ada banyak-banyak perubahan yang baru. Okey. Dari depan ke tepi ke belakang, dan ini dia. Memang cantik. Sebenarnya kereta Persona memang cantik memang cantik. Dalam kelas ni tak ada orang boleh lawan dengan dia pada harga yang begitu menarik sekali. So itu dia keliling kereta Persona MC2. Assalamualaikum dan hai, saya Effie Proton Online Dealer. Jika anda ingin dapatkan brosur dan price list kereta Proton baru, boleh klik link di description video ini. Pengantaran percuma ke rumah anda. Okey, kita tengok kat depan dulu. Ha, yang kat depan apakah perbezaan? Yang pertama Ha, apakah yang lain? Yang pertama, lampu dia LED, LED baru. Yang kedua, dia punya garnish ini sudah ditukar. Nombor tiga, logo logo harimau dah garang tau. Ha, tengok. Oh, jangan main-main. Okey, bumper depan pun bumper yang baru. Okey, the front bumpers are also new. And then you can see that the DRLs are also new. Okey, dia ada sensor kat depan. Saya lupa sama ada dulu ada sensor kat depan atau tidak. Okey. Di tepi pula. Di tepi dia dapat rim yang baru. Dan rim sudah naik ke 16 inci . 16 inci, saiz tayar 185/55/16. Dan dia dapat cap yang barulah, logo yang baru . Dari tepi, tepi dia agak lebih kurang sama, tak banyak perubahan yang besar. Okey, tapi ada satu perubahan yang menarik, iaitu jeng jeng jeng, bumbung hitam, nampak? Bumbung dia hitam macam jari saya, bumbung hitam . Okey. Itu lagi satu shark spin antenna. Ada shark spin antenna. Dan di belakang, apakah perubahan belakang? Dari segi bumper lebih kurang sama, lebih kurang sama. Tapi dia sudah tukarkan dia punya apa ni, highlight kat dalam lampu ni. Dulu dia warna perak, nampak macam chrome . Sekarang sudah digelapkan. Now it has been darkened. So this part, this trim on the rear lamp, brake lamps have been darkened . And then yang ni selalunya ada. Okay, dia punya dark lip ada. So itu dia secara kasar dia punya perubahan luaran . Luaran. Okay, saya tengok apa yang saya sudah miss out. Ya, betul, semuanya sudah di cover. Okay, dia dapat N95 N95 cabin filter. Jom kita masuk dalam. Kita tengok dalam . Okey, dia ada keyless yang baru. Okey. Pintu panel kita tengok. Kalau kau orang ingat, ini Persona dia dulu saya panggil dia Panda. Kenapa Panda? Sebab dia punya sini gelap ataupun yang ni terang. So kontras. Sekarang tak ada dah. Sekarang sudah classy. Sudah naik, sudah mewah . Ini warna leatherette, warna coklat. Okey, semua dah warna hitam. Dulu dia ada hitam putih macam Panda lah. Okey, dia punya door handles warna macam gunmetal grey. Okey, warna metallic gunmetal grey. Butang-butang dia lebih kurang sama. Okey, hanya warna semua sudah dihitamkan. Warna sudah hitamkan. Semua hard plastic lah. All hard plastic except for this part which is leatherette. Dan dia punya speaker kat bawah. Bawah dia tak ada door seal. Boleh beli kat Shopee apa-apa, boleh letak door seal . Nak yang ada lampu ke, nak apa ke. Okay, let me show you the key. Ini kunci dia. Okay, depan dan belakang, dua-dua tengok sekali. Okay, ada lock, unlock, ada hole . Untuk power boot. Okay, boot open dan alarm. Ada satu untuk alarm. So, dekat belakang ada highlight Proton.
Alat Proton. Okey, so kita letak kunci kat tepi dulu. Paling ketara ialah dia punya seat lah. Seat dia dah naik taraf leatherette warna coklat. Kita intip eh. Kita nak tunjuk sikit. Okey, tengok leatherette dia. Ada perforation eh. Ada lubang-lubang. Okey, sama ada dia datang dengan ventilated seats. Kita akan cari, kita akan tengok. Okey. Biasa kalau seat ada macam ni, ada ventilation. Tapi kereta ni kelas apa? Okay, the seats are quite nice. Looks quite nice. A bit of a bolster on the side. Okay, the bolster on the side. But no shoulder bolster lah. Okay, jom kita masuk dalam. Okay, ini pemandangan dashboard anda eh. Ataupun pemandangan cockpit anda. Ada beberapa perubahan. Saya nak tunjuk yang pertama. Dia punya steering eh. Steering datang dengan logo yang baru. Haha. Logo harimau yang begitu garang sekali. Okey. Dia punya steering boleh naik dan turun saja eh. Dia tak boleh masuk dan keluar. Okey. It is only height adjustable, it's not telescopic. So kita naikkan steering dia dan kita lock manual eh, manual. Ha. Kau beli kereta harga ni, kau nak dia jadi electrical ke? Tak mungkin lah. Okey, jom kita start kereta. Ini dia punya start stop. Okey, jom kita start kereta dia. Hui. Okey, this is the welcome screen. Welcome screen yang anda dapat. Ini infotainment dia. Okey. Kita tengok eh, dia punya meter. The meter is a white, warna putih. Hui. Ha, warna. Ha. Ada seat belt reminder ataupun seat belt punya warning. Dan ini dia. Ha, lepas dia punya welcome screen, kita dapat yang ni lah. Patutlah panas. Aircon dah turun ke bawah. Okey, dia dapat hatchback digital eh. Ha, dah digital dah, jangan main-main. Okey, ada dual control, dual mode. Ada dua. You can have the left or the right. Okay, you can control. And then you can control the temperature. Oh, sorry. Ini temperature lah. Mabuk. Okay. You can also control from here. Semakin popular di Malaysia. Namun, kes kecelakaan juga dilaporkan meningkat kerana aktiviti berbasikal. Okay, dia punya radio boleh tahan eh. Agak clear dalam tu. Kita dalam rumah tu. Ini keselamatan diri. Saya nak tutup. Okey, saya dah tutup radio. Okey. Okey, selain radio, apakah kita boleh buat dekat dia punya depan? USB. Okey, boleh masuk insert USB, Bluetooth. Lepas tu kalau pergi home, apa yang dapat? Eh, boleh tahan lah, cantik. Quite nice eh. You get your navigation, background, you get your weather, Bluetooth, please connect a device. Your music, your jukes. Apa ni? I don't know what the star is. Okay. There's also high proton eh. On the premium spec, there's also high proton. I couldn't find previous pet anywhere in 5 miles. Okay, navigate to nearest Tesco. Alamak. Okay, kereta baru belum set up eh. So, kita jangan main lah. Nanti orang nak beli kereta baru, nangis. Okey. Dia ada high proton lah. Korang dah dengar tadi. Okey, aku tengok dia punya. Oh, okey okey. You get this? Boleh nampak tak? Okey, boleh nampak. Setting, phone, jukes, media, foto, theme, boleh tukarlah theme, video, weather, apa lagi? Map, and then link, smart link eh. QD link. Okey, lebih kurang macam tu dia ada. Ini merupakan salah satu update pada Persona MC2, iaitu anda dapat floating screen 8 inci dan aircon telah diturunkan. Okay, you also get new aircon vents. I apologize for the out of focus of the camera eh, sebab dia sangat-sangat terang. So, susah sikit nak fokus. Okay. Okay, kita turun pada hatchback. Hatchback pun baru. Okay, boleh nampak sini semua polish. Aku buka lampu lah. Polish. Piano black eh. Piano black. Okay, dia punya butang-butang ni macam Mercedes A-Class boy. And then down here. Bawah boleh letak handphone.
manakala anda dapat 3 USB eh. Satu, saya buka. Okey, dapat USB, nampak? Ha. Okey, there's one. What is this? 2, 3. Ada 3 USB lah. Kalau tak salah. Okey, and then mode yang baru pada sini ialah dia ada eco mode. Okey, you get new. Yang baru, eco mode. ESC, ada parking sensor kat depan eh. Okey, and then you get the previous X70 CBU gear knob. Ha, ini gear knob. Okey, dia punya sini semua piano black. Piano black, dia punya tempat letak barang. Okey, cup holder ada 1, 2, 3 eh. Yang ni boleh letak Red Bull lah. Ha, yang ni boleh letak botol yang besar sikit. Okey, and then your, this is your handbrake. Okey, very nice. Yang baru lagi satu lah. Anda sekarang dapat center console, baru eh. Baru, yang dulu tak ada. So, kalau dalam center console ada apa? Power socket sebiji. Kat bawah ada carpet. Okey. Cukup untuk letak dompet dan smart tag lah. Dompet dan smart tag. Kalau kat bawah sini ada lagi satu tempat. Boleh letak smart tag juga. Kalau korang nak convert letak smart tag reader pun boleh. Okey, dia punya multifunction steering. Yang ni untuk Bluetooth. Yang ni untuk volume dan untuk mute lah. Okey. Dia punya glove box. Ui, sorry tak ada soft touch. Minta maaf. Kereta kelas ni tak ada soft touch eh. Okey, dia punya aircon bezel ada garnish lah. Garnish warna perak. And then ini sebelah sana. Sebelah kanan. Sebelah kiri. Okey, seat belt dia boleh adjust. Boleh adjust. Okey, seat belt dia height adjustable. Dia ada 6 airbag eh. 1 2 3. Okey. So, 2 belah 6 ah. Okey, dia punya sebelah sini ada cermin tapi tak ada penutup, tak ada lampu lah. Kereta kelas ni betul. Okay, and then this part ada lampu. Oh, tak nampak. Okay, lampu dia warna putih eh. White color lights. Not too bad for this class of car. Dia punya mic dekat sini, dekat tengah, tak payah bergaduh. Suami isteri boleh cakap pada masa yang sama eh. Pada baby, pada siapa-siapa, boleh. Okay, sini pun sama. Tak ada penutup tapi ada cermin. At least ada cermin lah. Okay, aku tutup engine dulu. Nanti tak ada. Okay, dia punya yang ni. TFT eh, TFT. TFT baru. Okay, lepas tu, dia punya cermin kat tengah. Hello. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Kalau dah, sila share kepada kawan-kawan di Facebook, di WhatsApp group lah. Terima kasih banyak support. Thank you very much for your support. We are now at 50,000. Hopefully we can reach to 500,000 soon. Thank you very much. So dekat sini hard plastik eh, hard plastik. So biasalah kereta kelas ni semua hard plastik. Tapi sini dah cantik tau. Dia punya sini dah piano black macam kereta dah kereta mewah ni. And then sini dia ada garnish warna setting chrome. Okay, ini pun dah macam BMW. Boleh kunci kat tengah tau. Ha. Memang cantik lah. Barang semua dah update. Ha, tak ada pedal shifter je. Korang jangan minta pedal shifter. Okey, kita tengok belakang pula. Okey, kita tengok belakang eh. Oh, pintu belakang memang besar. Very very big. So dekat belakang pun sama dengan depan lah. Hard plastik. Ini leather wrap. Ini semua hard plastik lah. Boleh letak botol satu. Dan speaker dia kat sana. So kalau dari segi leg room kat belakang, kita tengok eh. Seat dia lebih panjang daripada seat yang biasa. So maka nampak macam sempit sedikit. So saya akan buat demonstrasi. Saya akan masuk eh. So belakang sini selalu yang persona saya tak tahu adalah kenapa seat dia ke depan sangat. Manakala pintu dia ke belakang. Sebab tu pintu dia nampak besar. So kita masuk ke dalam. Okay, masuk senang. Kalau banding dengan kereta macam Honda Civic, lebih rendah. Yang ni lebih tinggi. Okay, so kat depan saya ada 3 jari eh. 3 jari dekat atas, 2 jari setengah lah. 2.5 fingers. Okay, I'm seated quite comfortably. Saya duduk agak selesa. Kalau tengok ruang, pemandangan cermin yang besar, memang selesa. Very nice. I can ride in this place or in this seat for maybe 2 or 3 hours comfortably. Okay. Kalau orang tengah nak duduk, boleh juga. Dia ada center hump.
yang tidak begitu tinggi, tapi kaki tak lepas lah. Kaki tak lepas eh. Kalau duduk tengah, kaki kena terkangkang sikit. Okay, if you're seated in the middle, you can put your feet straight. You have to open up a bit. And then it comes with two USB. Ada dua USB. No rear aircon vent eh. Tak ada aircon belakang. Okay, so dia kalah sikit pada Honda City lah. Ini pemandangan depan anda. Okay, sangat-sangat boleh tahan lah. Dari segi rekaan dia agak modern dah sekarang. Sebab dia ada floating screen kat tengah tu. Okay, so dia black on black on black dengan leatherette warna coklat. So kalau versi premium, ini premium eh. This is the premium version. So premium, the brown color lights up the whole space lah. Dia punya roof liner pun warna cerah. Okay juga. Okay, dia ada hook, tapau hook. Nampak? So dari segi belakang, if you look at the back, this is the back. Okay, this guy also got the memo. Ada apa ni? Lekukan boleh letak payung, mungkin boleh letak topi, mungkin boleh letak doll, Upin Ipin punya patung, boleh. Okay, so ini rupa belakang dia, pintu belakang. And then, seat belakang kalau duduk dua orang, selesa lah. Kalau duduk tiga, orang tengah mesti kurus. Look at the headrest. Very nicely designed, sloping. Boleh nampak dia melengkung. Ha. And then the seat, there are pockets, ada pocket. Dan seat dia pun melengkung ke dalam eh. Melengkung ke dalam supaya kaki boleh duduk, boleh masuk. Lebih selesa lah. So not too bad, you get the 3 Oh My God handles. 1, 2, 3. 3 Oh My God handles. Ha. Yang driver tu tak ada. Driver takkan Oh My God lah. Bawa kereta ni tak payah. Tak payah corner baring. Okay, so kita tengok boot pula. Jom. Okay, saya demo eh. Buka boot daripada remote eh. Kena tekan agak lama. Dia akan buka. Dia bukan power boot lah. Dia buka saja. Unlock saja. Ada function unlock. Okay. So dari segi boot, boleh tahan dia ada carpet. There's carpeting here to reduce the noise, vibration. And then at the back, this car is also quite well insulated. You can see the plus. The carpet, I mean. Boot dia, the boot is quite deep. It's 510 liters eh. 510 liter, lebih kurang macam Beza, sama. Lebih kurang. Kalau tak salah, Beza 509. Okay, ada space saver. There's a space saver at the bottom. Your jack is here. So, very well done. Okay, I quite like the finishing here. We've seen the MyV eh. Kita dah tengok MyV punya carpet dan kayu untuk kat belakang ni. Yang ni lebih bagus sikit daripada MyV lah. MyV yang baru eh. The latest MyV. So this piece of plywood which is covering the boot is much better. More well done than the MyV one. Okay, MyV spec X. Okay, bukan MyV spec EV. Spec X. But this is the premium. Yang ni premium lah. Okay, berbanding dengan MyV spec X. So itu saja Proton Persona MC2. Kita boleh nyanyi. Terpesona. Okay, memang terpesona saya. So don't forget to like, share, subscribe, comment. I'm still looking for a car to test drive because there is some upgrades done to the gearbox tuning which I've not been able to get a car for test drive. Saya tahu ada banyak orang selalu minta test drive Iris dengan Persona MC2. Saya belum dapat cari kereta eh. Siapa-siapa yang tahu mana-mana ada kereta test drive Persona ataupun Iris MC2, sila bagi tahu saya. Saya akan pergi sana minta test drive. Okay guys, jumpa lagi. Bye bye. Okay, sorry, lupa. Ada korang yang suka nak tengok engine eh. Aku tunjuk engine lah. Puaskan hati korang. Okay, this is the engine. This is how it looks like. Okay, aku tak fasih engine, so aku akan bagi korang tengok. Okay,
dia ada carpet dekat atas eh. Ha, boleh tahan lah. Itu dia Proton Persona MC2. Okay guys, Proton Persona yang baru eh, datang dengan 5 years warranty ataupun 150,000, 5 years data package, 1 gig setiap bulan dan 3 times free labor service eh. Kereta ni ada 5 star NCAP tau. Ha, jangan main-main. Okay, kita tengok apakah yang baru eh. Dia dapat LED headlamp yang baru, dapat leather seat yang baru, dapat LED daytime running lights yang baru, meter combination yang baru, dapat black roof, okay, bumbung hitam, alloy 16 inci, air conditioner, air conditioning, digital display, ada digital eh, jangan main-main. Okay, dapat intelligent entry, ini untuk spec premium eh, spec premium, N95 cabin, filter, electric door mirror with auto fold, push start, dia ada front armrest, armrest yang baru. Dapat 510 liter boot space. Ada eco mode, nak jimat minyak eco mode. Kat belakang boleh split 60-40 split. Ada trunk, remote trunk release, kita dah tunjuk tadi eh. Okey, lepas tu ada apa lagi? 8 inch floating infotainment, voice command eh, high proton. Okey, high proton untuk apa? Untuk driver's window, air conditioning, online navigation, online streaming. Okay, tengok weather forecast, smartphone, Bluetooth connectivity, 4G, online music streaming, online navigation, voice command, and 8-inch touchscreen control. Dia ada 6 USB port lah. Satu dekat depan untuk dashcam. Nampak macam Proton X70 lah. Okay, dia datang dengan reinforced body structure. Dia ada ESC and traction control. Hill hold assist pun ada, dapat ASEAN 5 star NCAP. Okay, selain daripada tu, kereta ni apakah dia punya engine eh, spek dia. Okay, saya tengok boleh fokus. Okay, 4 inline 4 lah, inline 4 cylinder, 16 valve double wide cam VVT eh, 1.6, 109 PS, lebih kurang 100 horsepower lah, 150 Newton meter torque. Dia punya fuel tank adalah 40 liter. Okay, electric power steering, MacPherson strut di depan, torsion beam di belakang eh, torsion beam. And then brakes dia depan ventilated, di belakang adalah drum eh, drum brakes. And then size tayar untuk executive dan premium eh, tengok ada spec executive, ada spec premium. Spec executive dan premium dapat 16 inci, manakala spec standard dapat 15 inci. Okey. Hanya spek premium CVT dapat LED. Headlamps untuk yang dua tu adalah halogen. Hanya executive dapat LED daytime running lights. Yang standard tak ada LED daytime running lights. Minta maaf. So kalau boleh mampu beli yang paling mahal lah. Okey. Yang lain semua lebih kurang sama lah. Ada berapa warna? Snow white, armor silver, jet grey, rosewood maroon, ruby red. Warna space grey eh, warna baru, hanya ada pada spec premium saja. Nampak? Hanya pada premium saja. So apakah harga dia eh? Apakah harga dia? Kita tengok di sini Persona eh, Persona. Standard kalau on the road with insurance eh, dengan insurance sekali, $46,700. Executive $51,800 dan premium $56,700. Kalau ambil loan 90%, apakah down payment anda? 10%, $4,200, $4,600, $4,900. Tak jauh beza. Tapi kalau ambil 9 tahun, bayar, apa beza dia? $500, $556 dan $610. Kalau anda boleh mampu bayar $110 lebih dan down payment lebih RM700, boleh beli yang premium sekali eh. Ini pada kadar interest 3% eh, 3%. Okey. So itu saja untuk Proton Persona. Jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum dan hai, saya Effie Proton Online Dealer. Jika anda ingin dapatkan brosur dan price list kereta Proton baru, boleh klik link di description video ini. Pengantaran percuma ke rumah anda. Okey, korang selalu tanya kalau nak apply loan, apakah dokumen yang diperlukan? IC, driving license, front and back,
Latest 3 month payslip. Kalau korang yang kerja freelance ke, ada lebih-lebih side income ke, apa-apa ke, non-fixed income ke, bagi 6 bulan. Okay, bank statement, payslip. Okay, bank statement, salary bank account dan KWSP ataupun EPF. Okay, hanya 4 barang diperlukan. Dan kalau anda company, IC, driving license, SSM, 3-3 keping. And then latest 6 months bank statement, EA form ataupun BE form. Dan form 9, 24, 44 dan MOA kalau anda Sendirian Berhad. Faham tak?